kelalkan isu kekosongan pegawai kerajaan yang tidak diisi sepenuhnya dan memohon supaya SPA mengisi kekosongan kekosongan uh, yang ada. Uh, tugas SPA ini berkaitan dengan mengisi kekosongan ini mudah sangat, mudah saja. Apa saja yang yang dipinta yang dipohon oleh jabatan-jabatan ataupun agensi-agensi melalui SPA, kita memang isi dengan penuhnya tetapi sekiranya ada yang tak diisi itu bukan kerana SPA yang tidak mengisinya tetapi di atas sebab uh, jabatan ataupun agensi tersebut tidak mengisi tidak mahu mengisi uh, kekosongan tersebut secara sepenuhnya di atas sebab-sebab yang tertentu di antara sebab-sebab yang uh, mungkin wujud ialah uh, agensi ataupun jabatan tersebut sedang Uh, merancang nak menstrukturkan jabatan mereka ataupun agensi mereka. Yang kedua, barangkali uh, kenaikan pangkat ataupun pengisian tersebut nak dibuat melalui uh, internal uh, recruitment bukan melalui uh, apa ni recruitment recruitment dari luar. Sekian, terima kasih. Terima kasih. Saya jemput Yang Berhormat Menteri Batang Sadong. Terima kasih eh uh, Tuan Pengerusi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Uh, Tuan Fusi, terlebih dahulu saya sekali lagi ingin merakamkan banyak terima kasih uh, kepada ahli-ahli yang berhormat yang telah membangkitkan isu-isu di bawah Jabatan Perdana Menteri semasa mengambil bahagian dalam perbahasan bajet 2014 peringkat jawatan kuasa sebentar tadi. Saya bagi pihak Jabatan Perdana Menteri amat menghargai segala pertanyaan, setepandangan dan juga cadangan yang telah dibangkitkan oleh ahli ahli yang berhormat yang berkenaan. Pertama iaitu dari yang berhormat uh, gelang patah uh, yang telah uh, uh, menanyakan beliau ingin mengetahui mengapa Pegawai Negara tidak mengemukakan rayuan terhadap keputusan untuk kes membabitkan Tun Ling Leong Sik. Untuk makluman Aliam Bohmat dalam kes PKFZ apabila pihak pembelaan dipanggil untuk membela diri tiga orang bekas menteri termasuk bekas perdana menteri iaitu Tun Dr Mahathir Mohamad, Tan Sri Dr Fong Chan Ong dan Tan Sri Abdul Kadir Sheikh Fazir telah memberikan keterangan yang memihak kepada pihak pembelaan di mana mereka telah menyatakan bahawa mereka tidak ditipu. Dan mereka tahu bahawa harga jualan tanah yang terlibat adalah tidak termasuk faedah ataupun dalam bahasa Inggerisnya interest. Dalam keadaan sebegini, Hakim Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur telah memutuskan bahawa beliau tiada alasan yang kukuh atau dengan izin no cogent reason untuk menolak keterangan mereka. Keputusan Hakim Mahkamah Tinggi tersebut adalah satu penemuan fakta yang berdasarkan kepada kebolehpercayaan atau dengan izin credibility ketiga-tiga bekas menteri tersebut. Penemuan fakta sebegini adalah sukar untuk diubah uh, dari peringkat rayuan di mahkamah rayuan. Selain itu juga kes PKFZ bergantung kepada isu penafsiran satu dokumen yang dikemukakan iaitu lampiran A di dalam exhibit yang ditandakan sebagai P74. Sekiranya Berdasarkan Boleh? Ya ya berlain. Terima kasih kepada Pengerusi, terima kasih pada menteri. Saya rasa apabila menteri kata berapa jawapan tadi tu, saya merasa satu jawapan yang susah kita nak nak terima eh. Pertamanya saya rasa apabila kita buat satu kes pendakwaan, sepatutnya pihak pendakwa sudah bersedia eh untuk prepare ke sampai ke peringkat yang paling tinggi. Jadi kalau sekiranya kata tadi keterangan daripada tiga saksi pendakwa itu adalah uh, tidak memihak pada pendakwa, saya rasa apabila pendakwa memanggil dan rasa saksi itu adalah saksi yang tidak boleh uh, dipercayai saksi keterangannya seperti mana Menteri tahu dengan izin mereka ini boleh is, can be treated as hostile witness di mana kita boleh cross examine sendiri saksi kita sendiri. Jadi saya rasa saya uh, Menjadi satu presiden yang agak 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 inilah agak berbahaya apabila kes-kes yang melibatkan public interest ini, kes-kes yang besar ini, dan melibatkan apa ni personality yang yang kita tahu hebat-hebat ni dan apabila kita tidak mempunyai meneruskan kes itu sampai ke peringkat yang paling tinggi, dia akan memberikan satu impression bahawa ada elemen uh, favoritism di situ. eh Sebagai contoh, ini bukan kali pertama, kali dalam kes uh, Razak Baginda. Saya rasa kes itu lagi kuat, tapi tidak juga di, di, dirayu. Ha? Tapi dalam kes yang melibatkan Permatang Pau, yang kita merasakan, itu lebih, lebih yang lebih lagi pat, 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 patut tidak, tidak dirayu, tapi dirayu pula. Saya, saya memahami uh, bidang kuasa pendakwa raya adalah melibatkan kuasa nak rayu tak rayu nah, di bawah 145 kurungan tiga perlembagaan tapi suasana itu personaliti yang terlibat itu cara kes itu dikendalikan dia menuntut satu transparansi eh maknanya kita dah ada elemen konsistensi jadi ini tak boleh nak salahkan orang lain kalau orang mengatakan ada elemen favoritism Datuk Syanwa rayu apa pematang power rayu Lilong uh, Sik tak rayu, Azad Baginda tidak rayu. Nah, jadi ini satu keadaan yang saya rasa tidak it's not good for our our nilah our reputation Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih yang hormat. Terima kasih uh, Datuk Pengerusi. Yang kes uh, Tun Lin Leong Sik ni bukan sahaja so saja soal rayuan. Tapi dengan uh, izin soal the framing of the charges itself. Maknanya eh uh, pendakwaan dan isu-isu pendakwaan itu uh, dilihat sebagai dari asal lagi lemah uh, oleh sebab itu uh, dirasakan bahawa uh, peguam negara sepatutnya mendakwa uh, bekas menteri itu atas dakwaan-dakwaan yang lain dan bukan dakwaan seperti yang telah berlaku. Terima kasih. Terima kasih di atas pandangan kedua-dua Yang Berhormat sebenarnya saya belum habis menjawab lagi. Uh, jadi biar saya teruskan dengan jawapan saya kalau masih rasa tidak puas hati uh, rasanya uh, nak membawa perkara ini ke atas lagi untuk uh, supaya rayuan dibuat dipersilakan jadi saya teruskan di sini sekiranya berdasarkan tafsiran pihak pendawaan harga jualan tanah tadi yang saya sentuhkan tadi yang berkenaan hendaklah termasuk faedah Namun demikian ketiga-tiga bekas menteri tersebut telah menafsirkan dokumen tersebut sebagai maksud harga jualan tidak termasuk faedah. Isu yang timbul adalah satu isu tafsiran. Uh, uh, yang berhormat uh, Sepang sendiri sebuah, seorang peguam saya percaya lebih memahami keadaan uh, Bagaimana cara, mana pendawaan dilakukan dan perjalanan di mahkamah ya. Jadi, uh, Tuan Pemurusi, Hakim Mahkamah Tinggi telah memutuskan bahawa berdasarkan kepada tafsiran ketiga-tiga bekas menteri tersebut adalah highly unlikely dengan izin, kabinet telah didorong secara curang kononnya di sini falsely induced dengan izin untuk meluluskan pembelian tanah yang berkenaan. Itu yang telah dinyatakan. Keputusan kes PKFZ sekiranya dirayu ke peringkat rayuan di mahkamah rayuan akan melibatkan persoalan fakta sekali lagi itu question of fact dengan izin dan bukannya persoalan undang-undang. Dalam keadaan sebegini ia adalah sukar untuk berhujah dengan berjayanya bahawa penemuan hakim mahkamah tinggi berkenaan persoalan fakta di atas adalah Terhilang. Jadi uh, Tuan Yang Diputusi, faktor-faktor tersebut di atas menjadikan kemungkinan rayuan Jabatan Peguam Negara ke Mahkamah Rayuan untuk berjaya mengubah penemuan Hakim Mahkamah Tinggi tersebut sangat tipis. Oleh yang demikian, Jabatan Peguam Negara tidak memfailkan rayuan terhadap kes PKFZ. Lagipun yang Mohamad uh, ingin saya nyatakan di sini yang Mohamad Tuan Pengurusi uh, Kalau kita di pihak eksekutif ini kita tidak mengambil uh, Kita tidak masuk campur dalam hal-hal uh, sebegini Kita serahkan kepada pihak yang berkemahiran Untuk menilai sendiri apakah yang harus dilakukan eh, Tadi Menteri mengatakan bahawa ia melibatkan isu taksiran Lepas tu kata fakta pula Jadi Saya agak liru di situ Kalau melibatkan taksiran apabila the, the trial judge made an interpretation tak semisi taksiran dia betul sebab itulah kita perlu ada satu badan rayuan yang akan meneliti balik adakah uh, taksiran itu dibuat dengan betul jadi apa persoalannya kenapakah nah, kalau kita gunakan hujah ke, apa ni kebarangkalian untuk menang adalah tipis dan sebagainya kalau itu hujahnya kes-kes yang melibatkan uh, pendakwa raya kalah di mahkamah rayuan mungkin orang boleh hujahkan juga bahawa kerana tak kuat. Eh, jadi tapi sekurang-kurangnya bila kita buat rayuan itu, eh, kita memang trial ni melibatkan is like a game. Mungkin ada menang, mungkin ada kalah. Tapi bila kita tak rayu ni, sedangkan ini melibatkan isu besar, isu isu negara. Jadi seolah-olah orang melihat pendakwa tidak serius. Eh, dari segi framing of charge, dari segi tak nak exhaust all the avenues for appeal, Nah, tapi dalam kes Datuk Seri Anwar Ibrahim, kes pematang pau, bersungguh-sungguh sampai peringkat rayuan pun cari lawyer yang dianggap Dia yang lawyer paling best untuk buat rayuan. Kenapa dalam dari ulang menyakali dia tu yang Muhammad tidak pandai bercakaplah. Okey, yang Muhammad. Ya cakap Yang Muhammad. cukup lagi Saya saya tak mau yang Muhammad mengelirukan dewan ini. Tadi yang saya mengatakan tafsiran itu adalah dari segi dokumen di mana ketiga-tiga bekas menteri tersebut telah menafsirkan dokumen itu. Itu dari segi tafsiran. Dan dari segi question of fact itu tadi adalah daripada dari segi kes tersebut. Jadi kita jangan kelirukan kedua-dua isu ini yang Muhammad. Tapi yang Muhammad saya nak Nyatakan di sini ini adalah jawapan. Kalau Encik Muhammad kata merasa kita perlu uh, apa nama seharusnya kes tersebut dirayukan, saya rasa tidak ada masalah kalau Encik Muhammad rasa boleh tulis uh, yang kena? menyatakan Ayu, saya bukan uh, bukan penguang -penguang tak, itulah jawapan tadi. Yang yang saya tak mahu orang lain mendengar jawapan kita ni dikelirukan. Apabila yang Muhammad mengatakan uh, mengelirukan di mana uh, uh, saya menyebut tadi uh, satu mengata tafsiran, satu mengata question of uh, uh, fact. Yang yang dinyatakan dari segi uh, tafsiran itu adalah. Uh, uh, apabila uh, ketiga-tiga bekas menteri tersebut menafsirkan dokumen yang ada pada mereka itu dimaksudkan sebagai uh, di mana uh, harga jualan tidak termasuk faedah itu yang mereka maksudkan Lestir, kepada Lestir, tafsiran menteri. dari segi dokumen belum saya saya nak nyatakan di sini sekali lagi uh, yang mohammad uh, apa nama tuan Pengusi kerana saya nak menjelaskan lagi apa yang dinyatakan tadi ya uh, yang mohammad uh. saya takut nanti Uh, di, di spin pula di luar sana sebenarnya jawapannya sudah jelas yang kedua ialah dari segi uh, apa nama dari segi persoalan fakta tadi uh, keputusan kes PKFZ ni sekiranya dirayu dikatakan di sini ke peringkat rayuan di mahkamah rayuan akan melibatkan persoalan fakta itu yang dimaksudkan uh. jadi saya nak uh, apa nama jelaskan kedua-dua perkara Menteri ini RK terima kasih Nah, mungkin kita. Tak persoalannya, kalau buat rayuan, sekurang-kurangnya masyarakat nampak keseriusan. Nah, keseriusan kita untuk apa ni, apa ni, kita tidak kondon dengan perbuatan-perbuatan yang seperti itu. Tapi kalau kita daripada, saya rasa dalam mana-mana kalau kita sebagai lawyer, bila kita prepare satu kes, kita bukan prepare untuk peringkat trial. Kita fikir sampai ke peringkat yang terakhir. Sampai all the apa ni, all the avenues kita dah exhaust semua. Jadi kalau pendakwa hanya memikirkan mengkat trial ni, bermakna daripada awal lagi persiapan perbicaraan tu, persiapan yang begitu lemah. Eh, ha? sebab itulah eh, ha? kalau macam gini cara pihak pendakwa, pejabat pendakwa raya membuat satu kes, kita, kita tak, tak boleh marah lah. Sebab itulah kita mungkin kalah juga di di apa ni pulau kes pulau batu putih dan sebagainya. When we prepare the case, kita tak prepare dengan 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 begitu teliti, dengan begitu apa ni, dengan dengan mengambil segala-skenario, segala, segala ha, ini satu perbuatan yang serata tidak bertanggungjawab. Ha? Faham ya Bapak. Saya terima kasih. Uh, saya percaya mereka yang mengendalikan kes ni adalah mereka yang berkemahiran dan mengetahui mereka yang menilai uh, sejauh mana mereka mampu uh, mengendalikan kes ini berdasarkan kepada bukti-bukti uh, yang ada. Saya sebenarnya dah habis tadi. Ya lah dah sikit, sikit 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 saja. Oleh kerana pokok sena rakan tak, tak, tak. Karib, rakan ya. karib saya terpaksa bagi can. Oh, terima kasih. <laughs> hmm. Terima kasih. Saya ingat kata tak mau bagi tadi. Allah terima kasihlah. lah uh, apa nama Datuk Menteri. Terima uh, kasih Datuk Pengerusi uh, sebab uh, bila ita, tak, tak rayu seperti mana yang disebut tadi, maknanya dia akan timbul uh, berbagai bagai spekulasi. Malah saya lihat bahawa uh, saya pun agak hairan uh, kenapa tidak diambil penjelasan lanjut daripada uh, bekas menteri di Jabatan Perdana Menteri Yang juga menjadi saksi kepada kes ini uh, Saksi yang ke-20 uh, Yang sekarang ini menjadi Menteri Pelancongan uh, Sebab ini saya, saya, saya baca daripada uh, report daripada pengakuan Beliau semasa uh, dia dipanggil memberikan keterangan uh, sebagai saksi di, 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 di mahkamah Beliau kata bahawa um, uh, ramai menteri yang tidak bersetuju dalam kes ini dalam kes PKF sejak eh, ramai menteri tidak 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 ber, bersetuju uh, uh, mengatakan bahawa uh, dan uh, wala bagaimanapun akhirnya kami terpaksa bersetuju kerana takut nanti satu perkara besar akan berlaku. Jadi sehingga sekarang se saya katakan bahawa masih tak jawab apa perkara besar yang kalau mereka tak bersetuju juga dalam mesyuarat kabinet kalau mereka tak bersetuju juga maka satu benda besar akan berlaku. Jadi ini ini pengakuan yang dibuat oleh uh, Menteri Pelancongan pada waktu itu beliau merupakan menteri di jabatan Perdana Menteri. Beliau adalah saksi yang ke-20. Uh, beliau mengatakan dalam mesyuarat bila perkara ramai kata projek itu tak kemungkinan begitu-begitu dan sebagainya, kita kat itu ada perasaan projek itu kemungkinan tidak berjaya. Ramai juga rakan-rakan saya yang saya yang caution dan dan tak bersetuju untuk projek itu dan ramai yang tahu bahawa apa nama tanah itu dijual dengan harga begitu begini dan sebagainya. Tetapi ya, kami tingkas, rasa bersetuju kan bersetuju kerana ya. takut nanti ada perkara besar yang lebih buruk akan berlaku. Jadi sampai kasih. sekarang uh, kasih. isu ini masih. Saya nak jawab pun saya tak nampak itu sebab saya belum jadi menteri pada masa ya. itu. Sebab Walang itu saya katakan saya membuat. bersetuju dengan apa disebut oleh Sepang tadi bahawa ya, terima perlu terima kasih. kepada satu proses rayuan dan kemudian dipanggil balik supaya hmm. memberikan keterangan. Yang berhormat, uh, Tuan Kursi, yang berhormat, uh, Puan Kursina, terima kasih di atas pandangan semua rakan-rakan. Uh, ini menunjukkan satu uh, penama keadaan yang begitu sihat dalam parlimen ini, di mana kita ada checks and balance. Terima kasih. Cuma di sini, kita mempunyai pakar-pakar yang berkemahiran untuk mengendalikan kes ini. Hanya orang yang mengendalikan kes ini mengetahui sejak mana mereka dapat. Uh, apa, pergi jauh untuk merayu lagi sebab kalau dia rayu lagi kalau itu juga fakta yang ada itu saja yang dapat membantu mereka Menteri adakah jadi, menteri nak mengatakan bahawa apabila kita kita ada orang pakar-pakar. Jadi adakah apabila Datuk dalam kes Datuk Sri dan kes Pematang Pau ha tak ada pakar sebab tu kena pakai tadi pakar lain eh? pakar daripada private lawyers bermakna menteri seolah-olah mengatakan pihak peguam negara ni tak mampu untuk bawa ke Datuk Seri saya mereka. tolong Pakai jangan belitkan Bukan belit, itu. saya dah mengatakan <laughs> saya, saya kita kita, kita berdasarkan kepada pakar-pakar yang ada mengendalikan kes ini, mereka, hanya mereka yang tahu betapa, berapa uh, apa, apa yang menjadi dokumen uh, dokongan, uh, sokongan mereka untuk mengendalikan kes jadi uh. ya mat jangan mencela macam ni umat, boleh tak hmm hmm saya rasa menteri apabila kita buat rayuan ini kita ada satu the highest authority yang akan affirm ataupun apa uh, tidak affirm decision daripada high court itu. Jadi ini penting untuk judicial president. Tapi kalau sangkat pangkat mahkamah tinggi saja, eh, ini tidak bagus dari segi perkembangan undang-undang. Sedangkan kes ni kes yang mungkin kali pertama berlaku dalam Malaysia. Jadi dalam kes-kes seperti ini sepatutnya kita mesti bawa sampai ke yang paling tinggi supaya ada satu certainty dalam tentang aspek perundangan tentang berkaitan dengan isu ini. Jadi kalau kita sakat mahkamah tinggi sahaja, tak ada rayuan. seolah kita mengatakan mahkamah tinggi ini kesannya memang betul takkan apa ni tidak sunyi daripada Kasi daripada kesilapan. Yang Umat sebab yang Umat telah mengulangi perkara yang sama. terima saya kasih. Saya katakan menteri, menteri tak, sendiri patut Muhammad. Jangan suruh saya lah, suruh saya minta menteri tulis surat, beritahu dengan dia kami daripada rakyat minta tolong. Ha? Hmm. Uh, supaya tolong-tolong buat rayuan boleh menteri? Ya, cukup uh, Yang Mohd, terima kasih sebenarnya kita ada pegawai di sini tetapi ap, saya nak nyatakan di sini dalam satu-satu perkara itu uh, jawapan dia di sini begini kerana itulah sahaja uh, fakta yang ada bagi mereka, mereka untuk menyokong mereka kalau mereka pergi ke atas lagi seperti yang nyatakan faktor-faktor uh, uh, yang menjadikan kemungkinan rayuan Jabatan Peguam Negara ke mahkamah Uh, rayuan itu adalah seperti yang telah Dinyatakan uh, untuk me Untuk berjaya mengubahkan Penemuan Hakim Mahkamah tinggi tersebut sangat tipis kerana ia berdasarkan pada apa yang mereka ada. Oh no. uh, belum, belum, belum Itulah saya lagi. tak uh, saya, saya nak katakan apa yang bohmad uh, nyatakan di sini kita tak. kita berdasarkan tak. yang bohmad yang bohmad wow. insist supaya ianya dirayukan. Kalau mereka mempunyai bahan yang lebih untuk membantu mereka menyokong mereka untuk merayu, saya percaya mereka boleh terus ke atas untuk merayu. Tetapi dengan menimbangkan apa yang ada, uh, itu saja yang ada untuk membantu mereka jadi mereka rasa uh, adalah sangat tipis untuk memenangi kes tersebut. Jadi saya rasa berhentilah ke situ gaya Muhammad. Uh. Memanglah publik public mendengar kita. Sekarang ni pun mendengar kita. Ya Muhammad. Uh, Tuan Pengurusi, Ya yeah. Tuan Pengurusi saya nak ulangkan di sini kami pihak eksekutif. -ulang tadi ulang saya dah rumah. nyatakan kami tidak masuk campur dalam urusan uh, ke untuk uh, urusan mahkamah kami tak masuk campur. Tetapi oleh pegawai ada di sini biar mereka menilai hujah-hujah uh, yang muhammad. Uh, uh, sebab kami nak menyatakan oh tolong ambil kes ni rayu kes ni adalah tidak baik. Memang kami tidak masuk campur. So, Apatah lagi semasa saya menjadi menteri ini, memang saya langsung tak masuk campur uh, dalam kes-kes yang dikendalikan oleh mahkamah maupun pendakwaan dari uh, pihak uh, pendakwa raya. Jadi saya rasa uh, kita berhenti ke situ ya Muhammad. Yeah. Kalau rasanya nak minta uh, rayuan itu saya rasa yang, uh, yang apa pegawai-pegawai uh, kita akan melihat kepada hujahan yang Muhammad tadi kerana hujahan itu pun diulang-ulang itu juga. Jadi terima kasih banyak Yang Muhammad Saya teruskan kepada uh, isu kedua iaitu isu dari uh, Yang Muhammad Pematang Pau yang inginkan penjelasan mengenai dakwaan adakah ejen CIA di Jabatan Peguam Negara. Untuk makluman ahli Yang Muhammad, adalah dimaklumkan Jabatan Peguam Negara menafikan bahawa adanya ejen CIA di jabatan tersebut. Sekiranya tak puas hati bolehlah pergi melawat pejabat uh, uh, peguam negara. Seterusnya a uh, YB Seremban Uh, ingin mengetahui mengapa tiada tindakan diambil ke atas menteri besar negeri Sembilan berkenaan pemindahan wang melalui pengurup wang. Seperti mana Ali Hambamat Sremban sedia maklum jawapan berhubung isu ini telah saya berikan ketika menjawab soalan lisan oleh Hambamat pada 25 September 2013 yang lalu. Selain daripada itu saya tidak tahulah bagaimana Yang Hambamat boleh mendapati hasil siasatan kes tersebut adalah sama dengan kes yang didakwa oleh yang berhormat sedangkan butiran siasatan tidak pernah didedahkan sekiranya yang berhormat mempunyai maklumat yang lebih lengkap berhubung kes yang didakwa oleh yang berhormat sebentar tadi yang berhormat bolehlah mengukakan kepada Jabatan Perubahan Negara untuk diteliti dan mendapatkan penjelasan lanjut uh, Menteri, penjelasan boleh, asal dari uh, yang berhormat Menteri uh, sebenarnya rakyat daripada Negeri Sembilan kita ingin mengetahui bagaimana seorang menteri besar boleh menghantar sebanyak 10 juta melalui pengurup wang yang tidak berlesen dan sebenarnya penghantaran wang itu penghantaran wang yang haram. Tapi kita lihat tiada sebarang tindakan ataupun pendakwaan daripada pihak kerajaan ya terhadap menteri besar menteri besar tersebut. Terima kasih. Terima kasih Muhammad sebenarnya saya sudah menjawab soalan itu dan ia tidak ada kemena dengan penghantaran wang haram bukan sebab bukan duit beliau sendiri memang sudah di sudah dijalankan uh, siasatan jadi sebab itu saya minta Yang Berhormat merujuk kepada jawapan yang lepas. Yang Menteri, ha? Adakah uh, jawapan Yang Berhormat Menteri uh, mengatakan bahawa uh, bukanlah Menteri Besar Negeri Sembilan yang menghantarkan duit uh, sebanyak 10 juta itu? Saya minta Yang Berhormat rujuk kepada jawapan saya yang dulu sebab saya kalau saya sebut di sini nanti satu perkataan yang silap saya uh, sebut nanti saya pula di di dikatakan uh, salah jawab jadi yeah. rujuk kepada jawapan yang telah saya beri kepada Yang Berhormat eh. Saya takut nanti uh, ada ada uh, ada kekeliruan. Nanti saya sebut satu ya ataupun tidak itu sudah menjadi satu uh, apa nama satu rujukan yang boleh menimbulkan isu yang tidak betul di sini. Tak sebab, sebab itu sudah dijawab. Cuma saya nak minta Yang Berhormat kalau uh, yang dikatakan kes yang yang sama dengan kes uh, yang di di uh, apa nama yang dirujuk iaitu kes menteri Besar Negeri 9 itu sama dengan kes yang dirujuk oleh yang berhormat tu. kalau ada faktanya sila kemukakan supaya uh, Jabatan Peguam Negara boleh meneliti kes tersebut sebab kita pun tidak tahu apa yang dimaksudkan oleh yang berhormat sebab tidak ada uh, apa nama Uh, detail dengan dengan izin detail kes tersebut i, dinyatakan di sini sebab disebutkan saja ada kes uh, sama butirannya faktanya sama kita pun tidak tahu sama ada fak, uh, betul betul ke faktanya sama jadi saya minta Yang Berhormat uh, berlaku lah kepada Jabatan Peguam Negara uh, untuk uh, merujuk kepada kes yang disebutkan oleh Yang Berhormat supaya dilihat uh, dan diteliti uh, kedua-dua kes tersebut ya yeah. terima kasih Yang Berhormat Menteri Cuma bagi rakyat jelata, ya sebab baru-baru ini kita pun dapat lihat ada seorang uh, tycoon didenda sebanyak 200 juta ringgit sebab menghantar awang uh, secara haram. Tetapi dalam kes ini, Menteri Besar Negeri Sembilan diberi seolah-olahnya diberi keistimewaan. Dan sebenarnya sebenarnya ketika saya menjadi adun di Dewan Undangan Negeri Sembilan, Menteri Omat. Besar Menteri Besar Omat. tersebut pun mengatakan. Tapi ulang Menteri dah jawab tu. Kalau ada kasih. baru. Hantar... Itu, yang saya yeah. tadi, uh, itu yang saya maksudkan tadi eh Itu yang saya masukkan tadi yang disebut Taikun tu. Kita nak tahu siapakah itu supaya kemukakan uh, penama secara rasmi apa yang dinyatakan oleh Mohamad itu supaya uh, pihak Jabatan Peguam Negara boleh meneliti kes tersebut. Ya, yeah? terima kasih. Uh, yang seterusnya ialah isu kekalahan Malaysia di ICJ bagi kes Pulau Put Batu Putih di mana Tan Sri uh, Eji dikatakan telah memberikan gambar atau foto yang tidak tepat berkenaan dengan kedudukan sebenar Pulau Batu Putih. Beliau memohon penjelasan Tan Sri Eji berkenaan perkara tersebut. Uh, ini juga dari yang bermatang-matang PAU. Uh, Tuan Perusi, untuk makluman Dewan, semua agensi kerajaan yang terlibat di dalam kes pertikaian kedaulatan ke atas Pedra Branca atau Pulau Batu Putih, Middle Rocks atau Batuan Tengah dan South Ledge atau Tubir uh, Selatan di antara Malaysia dan Singapura di hadapan Mahkamah Keadilan Antarabangsa dengan izin ICJ telah menjalankan kajian yang terperinci dan mendalam melebihi tempoh 18 tahun sebelum pertikaian tersebut dibicarakan di ICJ kes ini dikendalikan oleh panel konsultan undang-undang antarabangsa serta diketuai dan dikoordinasikan oleh kementerian luar negeri dengan penglibatan agensi-agensi kerajaan yang berkaitan termasuk Jabatan Peguam Negara. Peranan Jabatan Peguam Negara di dalam penyediaan Malaysia bagi menghadapi kes ini di ICJ adalah di dalam menjalankan penyelidikan sejarah dan undang-undang yang menyeluruh yang antara lain merangkumi isu hak milik asal atau dengan izin original title ke atas Pedra Branca atau Pulau Batu Putih dan penyediaan pandangan undang-undang untuk membantu panel konsultan undang-undang antarabangsa yang mewakili Malaysia di dalam kes tersebut. Untuk makluman Dewan juga, yang bahagia Tan Sri, Peguam Negara dan Jabatan Peguam Negara tidak mengetuai kes ini dan tidak memberi kata putus di dalam pengendalian kes tersebut. Yang bahagia Tan Sri, Peguam Negara dan Jabatan Peguam Negara juga tidak terlibat di dalam mengemukakan gambar ataupun foto yang tidak tepat berkenaan dengan kedudukan sebenar Pedra Pedra Branca atau Pulau Batu Putih seperti yang didakwa oleh yang berhormat pematang tahu. Untuk makluman Dewan juga dakwaan, dakwaan ini adalah tidak berasas dan dibuat tanpa merujuk kepada fakta yang sahih dan dibuat tanpa menentu sah atau dengan izin verifying kebenaran dakwaan, dakwaan tersebut. Menteri, sila. sebentar, habiskan jawapan dulu yang Ya. Ya, saya habis ya. Eh? Sebagai maklumat tambahan pada 6 Februari 2003, Malaysia dan Singapura telah menandatangani Settlement Agreement memohon ICJ untuk menentukan sama ada kedaulatan ke atas Pedra Branca atau Pulau Batu Putih, Middle Rocks dan South Ledge adalah kepunyaan Malaysia atau Singapura dalam hal ini hujah bertulis kedua-dua belah pihak telah difailkan ke ICJ di dalam masa yang telah ditetapkan dan perbahasan lisan di hadapan ICJ telah berlangsung dari 6 hingga 23 November 2007 untuk makluman Dewan sekali lagi ICJ telah memutuskan pada 23 Mei 2008 bahawa Singapura mempunyai kedaulatan ke atas Pedra Branca atau Pulau Batu Putih dan Malaysia mempunyai kedaulatan ke atas Middle Rocks. Keputusan ini telah dicapai oleh ICJ berdasarkan beberapa fakta tersebut. Tingkah laku ataupun kondak dengan izin, kedua-dua pihak yang membuktikan evolusi posisi kedua-dua pihak berkenaan hak milik Pedra Branca atau Pulau Batu Putih. Antara lain, ICJ telah merujuk kepada surat menyurat di antara Acting State Secretary dengan izinnya eh? kerajaan negeri Johor dan colonial secretary dengan izin Singapura pada tahun 1953 mengenai hak milik pulau tersebut. Dalam hal ini ICJ telah memutuskan bahawa Kesultanan Johor mempunyai hak milik asal ataupun original title dengan izin ke atas Pedra Branca atau Pulau Batu Putih. ICJ telah menyimpulkan dengan merujuk terutamanya kepada tingkah laku eh, Taiter The sovereign sovereign itu a bit French sedikit yang telah dipamerkan dan dijalankan oleh Singapura dan pendulunya atau dengan izin its predecessor ke atas Pedra Branca atau Pulau Batu Putih bahawa kedaulatan ke atas Pedra Branca atau Pulau Batu Putih telah berpindah kepada Singapura seawal tahun 1980 Berdasarkan kepada jawapan ini jelas bahawa isu kekalahan Malaysia di ICJ bagi kes Pedra Branca atau Pulau Batu Putih tiada kaitan dengan dakwaan oleh yang berhormat pematang pauh bahawa yang bahagian Tan Sri Peguam Negara dikatakan telah memberikan gambar atau foto yang tidak tepat berkenaan dengan kedudukan sebenar Pedra Branca atau Pulau Batu Putih. Okay, Sekian okay. terima kasih. Terima kasih Pengurusi. Saya rasa isunya Menteri ialah ada satu Eh, berdasarkan laporan semasa ini, eh, ada satu statutory declaration, akuan bersumpah yang dibuat oleh bekas uh, ketua CID Kuala Lumpur, atau Mak Ibrahim Ibrahim, eh, yang membuat satu akuan bersumpah di mana beliau mengatakan uh, tim Malaysia telah mengemukakan satu keterangan yang fabricated eh, kepada ICJ. Jadi ini satu penemuan baru apabila kalau yang cakap ni mungkin orang kampung tak ada masalah. Yang cakap ni bekas CID chief yang membuat certificate declaration. Yang menuduh peguam negara dan bukan menuduh peguam negara, menuduh tim itu mengemukakan satu fabricated evidence. Jadi isu ni kalau betul isu ni eh, memang berlaku seperti mana yang didakwa itu, saya harap dia dia, dia membuka kepada dua. Pertamanya kalau betul kita minta satu royal inquiry dibuat yang pertama. Kalau tak betul, kita minta apa ni, Datuk Muhammad Zain ini didakwa di mahkamah. Eh, didakwa. Sebab apa? Beliau telah mengguna satu surat akuan be, apa yang tidak betul. Saya merasakan sebagai pegawai polis, bekas CID Chief, dia memang berani. Amat, ini isu baru ya, Ahmad? Ya. Tak, ini saya saya percaya. Ya, ini kaitan daripada isu tapi ini isu ya. baru. ya. Nah, saya nak mengatakan, <tuh> ini dilaporkan dalam Malaysia Kini hari ini. Jadi saya ya. nak minta. Statutory declaration. Semua ha, baca. Jadi adakah ya. menteri sedar benda ini? Kalau sedar, saya nak minta menteri bagi satu penjelasan. Eh, sebab satu delegation telah dikemukakan. Yang berhormat. Terima kasih tunggu Gusi Yang Berhormat. sebenarnya ini kita di peringkat under, uh, di peringkat jawatan kuasa. Soalannya isu di sini ialah uh, kekalahan uh, Malaysia di ICJ oleh kerana uh, Tan Sri Eji dikatakan telah memberikan gambar atau foto yang tidak tepat berkenaan dengan kedudukan sebenar Pulau Batu Putih. Dan saya nak jelaskan di sini sekali lagi. Peranan uh, penama jabatan peguam negara hanya dalam penyediaan uh, penama uh, penyelidikan menjalankan penyelidikan sejarah dan undang-undang yang menyeluruh dan bukan uh, mengetuai kes ini dan tidak memberi kata putus dalam pengenalian kes tersebut dan ini jelas bahawa beliau telah menyatakan apa uh, nama jabatan peguam negara tidak terlibat. Dalam mengemukakan gambar atau foto yang tidak tepat dalam uh, kes tersebut. Jadi isu mengenai uh, sama ada nak mengambil tindakan terhadap apa uh, nama. Uh, yang membuat uh, SD tadi secretary declaration dengan Nak izin menteri, itu ni, satu isu Dia yang telah lain. jawab soalan yang umat. Jadi saya hanya menjawab apa yang ditimbulkan. Jadi kalau menimbulkan isu baru itu uh, bukan dalam bidang uh, jawapan ini untuk nah, saya sentuh. Berkaitan, menteri, berkaitan uh. sebab apa ini, sekarang persoalannya kalau menteri kata peguam negara tak terlibat. Peguam negara dah sebagai dalam team. Uh, menteri melihat kepada submission yang dibuat telah seorang apa ni pasukan peguam yang juga berhujah secara lisan adalah peguam negara. Eh, maknanya ada setiap orang tu ada ada dia punya peruntukan untuk memberi hujah. Dan peguam negara sebab saya baca keseluruhan hujah Malaysia itu dan juga penghakiman Singapura eh dua, dua hujah lah. Malahan mahkamah dalam memutuskan tu antara lain mengatakan mahkamah antarabangsa juga menggunakan hujah yang dikemukakan oleh Malaysia dalam kes bola sipadan untuk banteng kita balik. Jadi saya nak katakan bahawa ini walaupun ini isu baru, tapi isu ini adalah isu yang penting. Di mana hmm. seorang bekas boleh menggunakan certain setelah Itu yang kita akan nak... Sekejap, sekejap, sekejap. Tak, Mas. Sebelum yang habis, itu yang kita nak Isu penting, tetapi kita ada peraturan masyarakat nak bawa itu subila bila. Boleh tak bawa dalam keadaan sekarang? Boleh, itu, boleh. Umat, ya. ini, Tidak boleh, Yang Mahmud, pemusi. Ini adalah peringkat, uh, bukan peringkat dasar lagi. Yeah. Kalau peringkat dasar, kita boleh layankan perkara ini supaya kita mendapat uh, dapat persediaan untuk mencari jawapannya jadi, tapi tak, adalah tidak jawab tidak adil pun. bagi kita okay. untuk menjawab Menteri, sesuatu satu menjawab sekejap, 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 moment. tidak adil bagi kita didesak untuk menjawab ataupun memberi komitmen dalam uh, isu yang baru tidak timbul dalam uh, penama semasa perbincangan di di, di peringkat dasar saya, saya bersedia atau, terima jadi, jawapan bertulis semua hmm. saya nak minta Menteri berdasarkan apa yang saya nyatakan yang dilaporkan oleh Menteri Kini hari ini saya minta tidak menteri satu jaminan jawapan bertulis saya tidak dapat komitkan itu yang Muhammad Nas kerana kenapa begitu kerana, sebab sebab ini bukan isu yang timbul daripada uh, awal lagi Jadi, ada kaitan uh, tentang fabricator isu tapi, timbul sebab kita sudah memberi jawapan yang Muhammad tak, kita menteri telah memberi kata, jawapan menteri kata peguam negara tak terlibat tapi yang, yang, katakan yang Muhammad, ada satu bukti uh, penglusi baru penglusi, yang mengatakan ya. tuan pengerusi kalau uh, yang Saya Muhammad, dari Muhammad, tengah hari uh, tadi sepang, minta tidak, yang Muhammad penuh, Sepang ini menjelaskan dengan peraturan tapi susah hati. yang tidak berpuas hati dengan jawapan itu itulah jawapannya yang berhormat tapi kalau sekiranya uh, nak membawa perkara ini silalah uh, tanya dalam masa uh, soal apa nama soal jawab uh, apa nama soalan lisan pada masa masa akan datang jadi menteri, kita lebih bersedia yang berhormat pula patut budi ini isu bersama saya rasa tak salah kita tak payahlah terlalu apa ni stick ah. pada rule ni terlalu ni so, soalannya ialah menteri boleh boleh rujuk menteri seorang menteri menteri boleh rujuk Eh, saya nak tanyakan, adakah menteri boleh beri satu jawapan kepada saya berdasarkan satu declaration ini, adakah pihak pihak apa ni pihak pihak berkuasa bersedia untuk siasat eh tentang pendedahan dalam uh, akuan bersumpah ini? Sebab ini penting. Kalau untuk sebenarnya untuk kita memulihkan nama peguam negara. Kalau tak betul, minta peguam negara keluarkan satu kenyataan. Kalau betul, minta kalau apa dia kata betul, saya minta satu royal inquiry. Kalau tak betul, saya minta pendawaan dibuat ke atas datuk Mak Zain ini. Sebab dia memalukan pasukan kita. Jadi saya harap Menteri boleh bagi satu jaminan ya. supaya isu ini dapat diperpanjangan lagi. Terima kasih. Okay. Saya uh, terpakusi untuk memberi jaminan tu bukan uh, bukan uh, satu apa uh, nama bukan satu tugas untuk saya jaminkan hari ini kerana ianya uh, melibatkan pihak-pihak yang uh, yang lain untuk memberi apa uh, nama penjelasan mungkin kalau perlukan jaminan untuk menjawab itu uh, ramai lagi pihak yang lain perlu mereka pihak jabatan negara perlu mendapatkan apa uh, nama jawapan daripada yang lain juga untuk untuk bersetuju dengan jawapan mereka jadi saya tidak mahu komitkan diri sendiri di sini sehingga saya di di uh, apa nama dituntut untuk memberi jawapan nanti. Tapi sekiranya dapat kita uh, bantu dalam memberi jawapan insya-Allah kita boleh lakukan. Tapi untuk menjaminkan uh, apa nama jawapan itu diberi kepada Yang Berhormat, saya tidak dapatlah ha. Uh, tapi insya-Allah kalau saya dapat bantu uh, secara tidak rasmi nanti saya cuba uruskan. Uh, itu bukan jaminan dari segi uh, rasmi tetapi insya-Allah saya akan uh, urus uruskan juga untuk uh, tu, untuk uh, mengetahui keadaan sebenarnya uh, bagaimana perkara ini boleh berlaku Jadi, ya. Saya rasa saya mengharapkan yang Mohammad apa uh, nama kepuasiti pada setakat inilah. Saya terima kasih banyak. Itu saja yang Mohammad uh, pengerusi uh, jawapan saya pada petang ini. Terima kasih banyak-banyak kepada mereka yang terlibat. Ya, jemput uh, seorang lagi menteri di Jabatan Perdana Menteri, Alif Pangman Muah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dato Pengurusi izinkan saya untuk meneruskan sesi uh, penggulungan bagi pihak Jabatan Perdana Menteri bagi perkara-perkara yang berkaitan yang dibangkitkan oleh uh, 14 orang ahli uh, parlimen. Saya mulakan dengan uh, perkara yang dibangkitkan oleh Yang Berhormat Jasin. <coughs> yang Berhormat Jasin bertanya mengapa pegawai pemandu dibayar emolumen begitu tinggi dan ini menimbulkan rasa kurang senang di kalangan penjawat awam dan apakah hasil pulangan kepada kerajaan seperti yang uh, pernah dijawab di dewan ini pemandu melihat kepada bidang keberhasilan utama negara NKRA yang terdiri daripada 7 bidang utama dan bidang ekonomi utama negara NKEA yang terdiri daripada 12 bidang utama manakala beberapa inisiatif pemberhawaan pembaharuan strategik yang terdiri daripada 6 bidang utama keseluruhan 24 bidang-bidang utama ini diketuai oleh seramai 14 orang pengarah yang berpengalaman dan mempunyai kemahiran daripada pelbagai bidang masing-masing sama ada daripada sektor awam, syarikat multinasional, syarikat berkaitan kerajaan, GLC dan sektor swasta. Gaji pengarah-pengarah pemandu adalah di dalam kurungan Jusa C dan Jusa B dengan tambahan premium sebanyak 20% di atasnya oleh kerana struktur pemandu yang bersifat jangka pendek. Pengarah-pengarah di pemandu tidak diperuntukkan sebarang allowance, justru itu pengarah-pengarah di pemandu diupah secara kontrak jaga, jangka masa pendek selama 2 atau 3 tahun sahaja yang kebiasaannya boleh membawa risiko jaminan pekerjaan yang tinggi kepada mereka. Di bawah kepimpinan dan usaha pemandu bersama penjawat awam, perancangan dan pelaksanaan program transformasi kerajaan, GTP dan program transformasi ekonomi, ETP ianya telah membuahkan banyak hasil. Sebagai contoh, di bawah ETP, sejumlah 154 projek telah dikenal pasti entry point projects dengan jumlah pelaburan sebanyak